Perbicaraan kes Menteri Besar Kedah Datuk Seri Mohd Sanusi Mat Noor atas dua pertuduhan menghasut berhubung isu pelantikan Menteri Besar Selangor dan penubuhan Kerajaan Perpaduan dalam satu ceramah politik dijadualkan bermula di Mahkamah Tinggi Shah Alam pada Isnin. Seorang bekas pensyarah sebuah universiti awam didakwa di Mahkamah Session Johor Bahru atas empat pertuduhan memiliki bahan bacaan, menghasut dan memberi kemudahan menyokong perbuatan pengganas Islamic State antara September 2023 hingga Jun lalu. Timbalan Ketua Polis Daerah Hulu Selangor, Deputy Superintendent Muhammad Asri Muhammad Yunus berkata, reman lelaki berusia 26 tahun yang tamat pada Isnin bagi membantu siasatan kes pembunuhan Nur Farah Kartini Abdullah akan disambung. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.